Match. 5A tolak 4B dalam kurungan kuasa 2 sama dengan? Sama dengan? 5A tolak 4B. 5A tolak 4B. Ha, kamu letak kuasa 2 pula kat sini, ha, itu dah jadi salah tu. Kalau macam itu maksudnya kena kari lagi lah. Yang sini kena jadi kuasa 3 macam tu. Faham? Ha, ni kuasa 2 je. Okey. 5 kali 5. 5A kali 5A. 25A kuasa 2. 5A kali negatif 4B. 20 AB. Okey. Tolak 4B kali 5A. Tolak 20 AB. Negatif, negatif 4B. Tambah 16. Mana datang A ni? B dengan B. B kuasa 2. Okey. Mana sama? Mana sama? Ha, ni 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 gitu. Okey, jadi 40. Ni berapa? 20. 25 A kuasa 2 tambah negatif 20, negatif 20 tambah kosong. Kosong. Apa kosongnya? 40. Ini maksudnya kamu hutang RM20, lepas tu hutang lagi RM20. Apa benda yang tambah? 40. Jadi hutang RM40 lah. Negatif tu kamu ingat bagi hutang. Asalnya kamu hutang RM20. Lepas tu hutang lagi RM20. Jadi 40. Hutang ke tak hutang? Tak. Hutang lagi RM40. 40 A B tambah 16 B kuasa 2. Selesai. Betul? Betul. Okey, betul. Tanda raih tulis bagus. Pandai saya. Okey.